Carta 10, Muzik-Muzik 35. 10, Zuhud, Kimi Kimo, Lukas Sikta dan Dato' M. Nasir. 9, Hati, Helu Saini. 8, Aku Kau dan Muzik, Akim dan Stacey. 7, Yang Benar, Flow 88. 6, Curang, Syamil. 5, Panggung, Apek Tajuddin. 4, Sembah, Naim Daniel dan Man Fidal. 3, Gunda, Ernie Zakri. 2, Semalam, Aina Abdul. Dan juara, Canggung, Wania Hasrita.